Vaksin day. Vaksin day. Kita akan pergi ke WTC. Sekarang pukul 12.30. Appointment kita pukul 3. Mari Mak Sarah. Esok pukul 10 pagi. So kita akan check in di Hotel Seri Pacific, Kuala Lumpur. Vaksin Azai. Astra Zeneca. Okay, let's go. Hari ini 1 Jun. PKP 3.0. Untuk satu Malaysia memang kosong, jalan kosong. Kita bayar RM200 sekali dengan breakfast. Dapat free upgrade. Kita tengoklah bilik tu macam mana nanti. Kita punya tempat ni betul-betul sebelah World Trade Center. Dan dekat depan dia ni Sunway Putra Mall. Bangunan ni 30 tingkat. Kita dapat tingkat 8. Vaksin AstraZeneca. Semalam Baim, hari ini Sarah. So let's go. This COVID-19 vaccination consent form has 3 parts. The first part is the medical history. So Sarah dah set the vaccine. First dose. Second dose, dia akan keluar dekat my sejahtera lagi sebelum 30 Jun kot. Macam tu. Sekarang dia nak pergi jumpa Lohan dengan Shiz. Semalam Baim tak sempat nak record. Sarah pun tak sempat nak record. So you all just kena bawa phone, IC. My sejahtera sangat-sangat penting. So yeah. Okay, pilih I nombor berapa ya? I tak ingat. So kalau nak pergi vaksin, sarankan dua benda ni. You all kan bawa handphone dan IC. IC pun dia takkan minta sangat. Handphone je. I'm singing like you.